Hai, saya nak letak filem dalam handbrake Instax. Jom kita keluarkan filem. Ini filem dia. Wow. Tada! Mula kita mati. Ni kena off. Kita buka. Lepas tu ya. Lepas tu ni kawan kuning. Ni kawan kuning. Ni pun ada kuning. Lepas tu letak dekat sini. Lepas tu tekan. Lepas tu kita on dekat sini. Sebelum kita ambil gambar, kita betulkan set ni dulu. Okey, sekarang ni saya nak ambil gambar kakak saya. Kita tunggu sekejap nanti gambar tu keluar. Dia nampak dah kakak. Okey, gambar ni dah ada banyak kali. Banyak. Okey, bye-bye.